sangkut kan, sangkut lumut. Tak apa, dia sangkut lumut tu. Sini, pegang. Slow. Kita tu dah lawannya. Tadi dah kita takut. Takut sikit Dekat tu dah. Oh, nampak. Timbul. Dia timbul dah. Tagih. Slow. Kau kena tali awak tu. Alun. Besar tadi lagi. Dia kurang tadi ke? Dia kurang. Padahal nak gulung tadi. Ya. Yeah.